Aktiviti penyelupan merupakan ancaman terbesar kepada keselamatan di kawasan pantai timur Sabah. Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia APMM antara agensi penguatkuasa dalam kawalan keselamatan khas pantai timur Sabah ESKOM menyifatkan penyeludupan perlu ditangani sebelum dapat mengurangkan aktiviti pencerobohan dan jenayah rentas sempadan yang lain. Ikuti siri kedua yang disediakan wartawan RTM Imran Azmi Rosli dan jurukamera Tamring Achmad yang berpeluang mengikuti operasi APMM dalam Ops Pluto Timur dan Ops Gasa baru-baru ini yang mempunyai butirannya. Peluang mengikuti operasi rondaan APMM membuktikan bahawa peranan semua anggota pasukan keselamatan di ESKOM amat penting. Pelbagai cabaran terpaksa dihadapi dalam usaha meningkatkan keselamatan dalam kawasan perairan Sabah. APMM Kudat melaksanakan operasi Ops Pluto Timur dan juga Ops Gasa, iaitu Ops Gasa Laut yang untuk makluman dilaksanakan oleh pihak ESKOM yang baru-baru dilaksanakan, iaitu membanteras anasir-anasir daripada luar, daripada masuk ke dalam perairan negara. Ketika ini operasi APMM menggunakan 5 aset dan tambahan 3 aset lagi awal tahun ini. Namun ia perlu ditambah bagi memaksima kawalan operasi. Biasa kekangan yang dihadapi oleh APMM iaitu keadaan cuaca, iaitu untuk makluman keadaan cuaca di Kudat kadang-kadang angin dia luar biasa dan itu mengekang selain kerosakan pada aset. Apa yang anda saksikan pada ketika ini adalah pemeriksaan biasa yang sering dilakukan oleh anggota pasukan APMM ketika menjalankan operasi pemeriksaan ke atas bot-bot nelayan yang ada di kawasan Ezon. Wujudan Ezon dan ESKOM nyata memberi nafas baru kepada industri pelancongan, terutama bagi pengusaha pelancongan di kawasan pulau berhampiran. Mereka berasa yakin dengan keselamatan peniagaan mereka dengan kehadiran yang lebih kerap aset keselamatan negara. Jadi kami cari tempat yang sesuai. Tapi kami dapat yang di sini, yang di Kudat ni sesuai untuk pelancongan. Jadi kami buka dari sini lah. Itu pun time pun ada, sudah red zone sudah. Jadi kami pun buka saja lah. Kami kena ada keyakinan lah kepada ESKOM lah. We sailed down from Kudat to Tawau last year and we were supported by ESKOM with help from the police and Maritime Malaysia Lieutenant Hisham, and we feel very safe. As long as ESKOM are here, we think the coast is very safe and we would do it again. Saya rasa semenjak ini ESKOM diwujudkan, kami sebagai penduduk kampung, khususnya bagi kawasan N1 Banggi, sangat berpuas hati dengan perkhidmatan yang diberikan. Apa yang saya lihat, mereka ini bertugas boleh dikatakan 24 jam menjaga keselamatan penduduk kampung di laut dan di darat. Kehidupan penduduk setempat juga semakin selesa apabila jumlah pendatang tanpa izin semakin berkurangan. Selain kemasukan mereka di bendung, jumlah PTI yang ditangkap menerusi Ops Gasa oleh tentera dan polis juga tinggi. Berdasarkan kepada statistik ESKOM, jumlah pendatang tanpa izin yang ditangkap dari Januari hingga Oktober lalu ialah 1,008 orang daripada 6,400 orang yang diperiksa. Sepanjang tahun ini, 7 Ops Gasa dijalankan, 3 kali di Ilhan Datu, masing-masing sekali di Kunak dan Sempurna dan 2 operasi disandahkan. Apa yang pasti kewujudan Ezon di negeri Sabah dan juga ESKOM berjaya meningkatkan tahap keyakinan rakyat terhadap kawalan keselamatan di perairan negara. Imran Azmi Rosli dan jurukamera Tamriz Ahmad untuk RTM.